Pesawat pengawasan tentera pada abad ke-21 Airlander 10 sedang dibaik-pulih dan dijangka memulakan penerbangan pada 2016. Usaha terbabit menerima sokongan kerajaan Amerika Syarikat dengan menyumbang $5.1 milion. Pesawat terbabit direka dengan kain penyerap karbon serta dipenuhi helium. Ia menggunakan diesel bagi aktiviti pelepasan dan pendaratan Airlander. Ruang kokpit pula mampu menampung seorang juruterbang dan seorang pemerhati.